Sebelum ini berlaku satu kejadian di mana ketua Persatuan Semboyan Malaysia Saudara Yusuf Azmi mempertahankan kereta milik salah seorang ahli Semboyan yang ingin ditarik oleh sekumpulan individu gara-gara ada masalah bayaran tertunggak. Terkini, tular pula sebuah rakaman video penjelasan daripada Pengerusi EPS Malaysia iaitu Saravenan Palani yang mengulas berkenaan isu penarikan kereta tersebut. Beliau yang mendakwa dirinya sudah berkecimpung dalam bidang tersebut selama 28 tahun, sudah sedia maklum setiap undang-undang yang telah ditetapkan dan harus dipatuhi. Malah, dia juga ada membahas berkenaan dakwaan saudara Yusuf Azmi yang mengatakan adalah satu kesalahan bagi pihak penarik kenderaan yang menarik kereta tersebut di dalam kawasan berpagar dan ada pengawal keselamatan. Tulangnya perkongsian ini telah meraih perhatian para netizen. Menjenah di ruangan komen, pelbagai reaksi diberikan oleh netizen mengenai perkongsian tersebut tanpa membuang masa. Mari saksikan video ini. Sebab itu nasihat kepada Yusof Azmi, kita panggil Abang Yusof Azmi sajalah. Abang Yusof, kita bekerja untuk mencari lah makan, mencari rezeki untuk anak bini kita. Kalau EPS datang, tolonglah scan. Kita mengadaikan nyawa kita untuk apa? Untuk mencari sesuap nasi untuk keluarga kita. Sebab ini bukan syukur kawaman. Nama saya Sarawana Palani. Uh, saya adalah ejen pemilikan semula yang mewakili EPS seluruh Malaysia untuk menerangkan perkara yang terjadi uh, dalam baru-baru ini. Saya juga telah berkecimpung dalam bidang ini lebih kurang 28 tahun. So dari segi peraturan-peraturan saya beli perumahan permit dan tata cara pemilikan semula barangan 2011 dan dikuatkuasakan pada 15 Jun 2011 uh, di bawah Kementerian Perdagangan Negeri. So saya ingin memberikan penjelasan tentang apa yang berlaku dan Kementerian Perdagangan Negeri bersama dengan Persatuan-persatuan Syarikat Beli Malaysia dan juga institusi kewangan membuat pemilikan semula dengan cara bagaimana semua. Tujuan saya untuk mencari kaki korek ni sebab kami ingin memberi penjelasan apakah fungsi-fungsi ejen -fungsi pemilikan semula di bawah peraturan-peraturan Beli Malaysia yang dikeluarkan oleh kementerian. So kami ingin menerangkan kepada netizen-netizen di luar sana yang mana penyewa, pemilik adalah bank penyewa adalah yang menyewa di bawah akta sewa beli Malaysia so kita hendak netizen faham apakah kerja kami, apakah undang-undang yang telah sedia ada diperuntukkan uh, di bawah akta uh, sewa beli sebelum barangan 2011 uh, oleh kerajaan Kejadian sebenarnya saya pun telah berjumpa selaku wakil uh, untuk ejen pemilikan semula Saya telah berjumpa dengan pihak yang ada di tempat kejadian itu uh, So saya telah mengambil kenyataan dan juga maklum balas daripada mereka So mereka tetapi saya sebab perkara ini masih dalam dalam siasatan polis Dan uh, polis pun telah memanggil beberapa kali untuk mengambil keterangan daripada mereka Apa yang terjadi dan so saya tidak boleh mengulas perkara tersebut Dia bukan mengikut uh, EPS tu mereka memberitahu kepada saya akta uh, tu bukan milik beliau so ini kita kena faham dalam akta sewa beli Malaysia semasa uh, penyewa hendak beli so dia kena ada panduan sewa beli di, di bawah peruntukan dulu akta 1967 yang digubal pada tahun 2010 so dalam akta sewa beli ni dia hanya penyewa dan pemilik bank je ada so kami kami ambil ambil kereta balik tetapi pihak ketiga selalu datang meng gunakan kekerasan menggunakan menjadi kecoh tempat tu uh, kami tidak tahu apakah sebab dia datang ke sana so mungkin uh, kedua-dua pihak tu dia buat uh, polis report uh, so biar uh, kes tu berjalan dan masih dalam siasatan polis tetapi saya nak menyuruh netizen di seluruh Malaysia ni kita di bawah akta sewa beli tidak ada peraturan maupun undang-undang akta sewa beli di Malaysia di mana kereta boleh dipajak ataupun di dibuat sambung bayar, tak ada dalam akta mana-mana akta peruntukan memang kita tak ada aa, perkara ni tersebut, memang semua section kita dah semak dah, memang tak ada langsung tetapi ada yang pihak ni cuba mengambil peluang aa, mengambil kereta yang penyewa tidak mampu bayar dan cuba aa, membuat sesuatu, tapi yang mereka yang tak pun mampu bayar penyewa tu, kereta ni milik ni bank, serahkan balik kepada bank je, tu je je, lepas tu kalau tidak mampu bayar kita tolak daripada hutang tu serah balik dalam masa 21 hari bank akan auction uh, uh, kereta tu dan mereka hanya boleh membayar berapa dia sepatutnya kalau RM100,000 kalau dah bayar RM50,000 ada balance lagi RM50,000 kalau bank boleh jual RM30,000, nak kena bayar lagi RM20,000 je so RM20,000 tu, buatlah buat ansuran bayar-bayar, jumpa AKPK jumpa pegawai bank pergi bank negara, kita ada banyak tempat kaunseling yang boleh menolong kita, baru boleh kalau tidak nama akan blacklist, masuk sitos sikris dan pasport antarabangsa akan dibekukan dan kalau nak pinjam loan PT-PTN ke apa-apa memang netizen yang akan jadi masalah, ini saya cuba dari pengalaman saya nak kongsi ni dan peruntukan uh, perkara ni. lagi satu, kalau boleh kita semua adalah pemegang EPS yang sah yang boleh scan. Kalau ada EPS datang tu, scan dia punya ada Adakah salah dan boleh rujuk? So, mesti mereka ada surat daripada bank. Mereka boleh uh, rujuk kepada pihak bank ataupun rujuk kepada polis. Kalau mengsensasi boleh panggil uh, polis di tempat kejadian untuk untuk uh, meredakan keadaan lah. tu je lah. So, dia, kita ada section 42. Section 42 dan juga ke, di mana kita menggunakan section 42 ni untuk memiliki barangan semula di tempat-tempat berpakar Maupun di dalam ni tetapi Garden area ni bukan semua garden area tu Dia menjaga uh, Security tu menjaga kereta tu mereka hanya menjaga ketertaraman uh, Dalam per perumahan sebab kita tahu 90% garden area sekarang di Malaysia ni Ada pengawal keselamatan Itu pasal kita kerana, Sebelum kita nak uh, Mohon untuk perintah mahkamah tu kita akan berjumpa Dengan uh, Penyewa tersebut Untuk memberi maklum balas bagaimana demikian. Sebab semua kos, kos peguam, uh, late payment, interest charges, audio charges, semua akan ditanggung oleh penyewa. So kita cuba menggunakan kos-kos tersebut uh, untuk penyewa. So kita nak tolong penyewa daripada segi-segi kos ni. Bukan kita nak, ni kalau kita nak apply memang ada setengah Uh, repository order tu memang kita ada perintah mahkamah dah Memang kita dah sertakan So perintah mahkamah tu Bukan hanya ada section 42 Kita ada section 46 Section 46 ni Adalah melebihi 75% Di mana netizen beli 100,000 kereta Sudah bayar 75,000 uh, Masih lagi tertunggak 25,000 tu Pihak bank tidak boleh meng, uh, Buat pemilikan semua Mereka kena mendapatkan section 46 Dan kita ada section 16 Section 18 Memang ada banyak atas diperuntukkan di Bawah itu sebut. Itu saya tak pasti Sebab saya tak tahu uh, apa tempat tu bagaimana ada garden area tu uh, ada sebab saya pun tak pergi lawat tempat tu hanya uh, jumpa dengan EPS tu untuk mendapatkan maklum balas tersebut sebab uh, kes ni masih di dalam siasatan polis biar kita berharap sangat a uh, pihak polis uh, uh, membuat siasatan dengan penuh tulus dan ikhlas nasihat saya kepada seluruh rakyat Malaysia kalau EPS datang tolonglah scan kalau tak ada tag eh, tengoklah itu dia ada tarikh tamat dia So setiap EPS kena menjalani khusus ejen pemilikan semula di bawah Kementerian Perdagangan Negeri Setiap 16 kali mereka harus wajib uh, menjalani uh, khusus pemilikan semula So kita minta netizen, uh, netizen pun tanyalah dekat mereka siapa mereka Tengok, uh, lihat surat dulu-dulu uh, Lepas tu le cuba selidik betul tak uh, nama surat tu dengan nama pemilik tu sama Nama dia ada ter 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 terdapat di dalam uh, surat repostor order tu semua tengok dululah kalau boleh berilah kerjasama. Kalau nak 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 salahkan kami, kami bukan siapa-pun. Kami hanya menyara hidup kami untuk keluarga kami. bukan untuk mencari nama atau mencari gaduh ke tak ada sebab kami semua ada keluarga. Kita ada lebih kurang 1000 10 lebih ejen pemilikan semua. Saya minta netizen tolonglah netizen sebab kita kita maklum memang memang kita faham kegawatan ekonomi sekarang. Kita cuba bertolak ansur, kita cuba uh, bertenang dalam perkara ni Kita buat yang terbaik lah So saya minta uh, EPS pun, memang kerja kita macam ni Saya menyuruh kepada seluruh ejen pemilikan semula di Malaysia uh, kerjalah dengan betul dengan tanggungjawab memang kerja kita seperti apa saya tahu memang 28 macam kalau takut di lambung oma usah kamu di berumah di tepi pantai kalau takut dengan kerja ni kita pun tak boleh buat tapi kita mengadaikan nyawa kita untuk apa untuk mencari sesuap nasi untuk keluarga kita saya faham kerja ni 28 tahun saya tak tahu lah macam mana pengalaman yang diperlukan lagi untuk ni dengan penuh rendah diri saya minta Timbalan Ketua Polis Negara, Timbalan Ketua Polis Negara Tan Sri Ayub Khan Berjumpa dengan kami, memang pihak Kementerian Perdana Negeri Memang ada menulis surat dan persatuan-persatuan syarikat Sebelum Malaysia juga menulis surat kepada Tan Sri Untuk berjumpa dengan kami secepat mungkin untuk menyelesaikan perkara ini Sebab ini bukan isu perkawaman, ini adalah isu perkajaan Dan kita ada undang-undang di Malaysia Jangan ada pihak yang menegur air di tepi keruh. Ini ada undang-undang, undang-undang harus dipatuhi oleh seluruh rakyat Malaysia bagi tu nasihat kepada Yusof Azmi, kita panggil Abang Yusof Azmi je lah. Abang Yusof, kita bekerja untuk mencari ramakan, lah mencari rezeki untuk anak bini kita. Kalau kita berpelajaran tinggi, kita pun tak kerja macam ni. Tapi walau-walau je lah, dah jadi macam ni punca pendapatan kita, kita minta tolonglah Abang sabarkan. Sabarlah, sebab sabar tu separuh daripada iman. Lagi satu, lagi satu uh, uh, Abang Yusof. Kalau kita nak berdebat dalam perkara ini, boleh kita teruskan Kita buka uh, dekat Sinar Harian ke, Metro ke, Atau Media Karang Ataupun esok raw ni, kita gunakan platform ni Kita berhujah uh, pasal isu-isu uh, KPDHP Maksudnya, uh, tata peraturan-peraturan sewa beli Dan permohonan permit dan tata cara pemilikan semula, agen pemilikan semula So kalau kita nak berdebat perkara ini Sebab kami bukan kerja office Kami kerja di jalan raya, 12 jam kami di luar sana tu So saya lagi arif tahu pasal ni Encik Yusof boleh tanya saya soalan. Kita berdebat perkara ni. Siapa betul, siapa salah. Biar rakyat Malaysia yang menentukan ni. Terima kasih Abang Yusof.